madduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min syayaati a'malina man yahdihillahu fala mudillalah wa man yudlil fala hadialah wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'hum bilisan ila yaumiddin amma ba' Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan limpah kurnia dan hidayahnya kita dipertemukan lagi dalam majlis ilmu, majlis yang penuh barakah. Semoga kita sama-sama dapat manfaat daripada apa yang akan dikongsikan bersama insya-Allah. Jadi para jemaah sekalian, dan dah lama tak datang sini. Kali terakhir Januari 2022. Setahun yang lepas. Eh. Kalau cukup ujung tahun jadi dua tahun. Jadi insya-Allah malam ini sementara kita dipertemukan dalam majlis ilmu dan sempena keberkatan iaitu sambutan Maulidur Rasul pada hari esok. Mari kita malam ini kita mendengar sedikit nasihat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam semoga menambah kecintaan kita kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kenapa kecintaan ini penting sebab di dalam sebuah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda la yu'minu ahadukum tidak akan sempurna iman seseorang sehingga Aku na'ah aku na'habba na alaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in sehingga ia mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melebihi orang tuanya melebihi anaknya dan melebihi manusia-manusia yang lain ini menyebabkan keimanan kita menjadi sempurna sekiranya kita mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berbanding dengan segala-galanya. Jadi bagaimana kita nak menzahirkan kebiasaannya kita akan mengikuti apa yang Rasulullah suruh dan meninggalkan apa yang Rasulullah larang. Serta yang paling baik ialah mengikuti sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cuba malam ini tuan-tuan dan -tuan, -tuan, -tuan Allah saya petik ada satu hadis yang mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda atadghinu ma'al muflis. Wahai sahabat, kamu tahu tak muflis ni apa? Sahabat jelaskan eh Rasulullah jelaskan. Salah seorang sahabat menjawab, "Ya Rasulullah, muflis ialah seseorang yang tidak ada harta, tidak ada duit, tidak ada dirham." Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, "Bukan. Muflis ialah seseorang itu apabila di hari akhirat kelak datang menghadap Allah membawa amalan-amalannya." Amalan solat kamu, puasa kamu, zakat kamu dan segala amalan termasuklah majlis ilmu pada malam ini. Dan apabila dihitung oleh Allah Subhanahu Wa Taala, segala amalan itu akan kamu berikan kepada manusia, manusia yang kamu mempunyai masalah, mempunyai dosa sehinggalah habis amalan kamu. Dan apabila tidak cukup untuk membayarnya, Dosa hamba hamba Allah ini akan ditimpakan kepada kamu Inilah yang menjadikan kamu muflis Jadi disebabkan hadis tersebut Malam ini tuan-tuan dan -tuan, -tuan Allah Kita akan jadi muflis sekiranya kita tidak menjaga tentang enam perkara ini jadi enam perkara ini saya akan jelaskan kepada jemaah Enam inilah yang menyebabkan kita jadi muflis Sebab itu Rasulullah sayang kepada kita Rasulullah jelaskan kalau Rasulullah tak sayang kepada kita, Rasulullah tidak akan jelaskan, lantak pilah nak buat apa pun. Lantaklah manusia nak jadi apa pun. Tapi disebabkan Rasulullah sayang kepada kita, Rasulullah jelaskan, jangan kamu jadi muflis dan malam ini di atas keberkatan majlis ilmu, kita tahu tentang perkara yang menyebabkan kita menjadi muflis. Jadi kita berjaga-jaga supaya bukan kita yang menjadi muflis. Penat tuan-tuan nak beramal ni nak datang solat, nak duduk dalam majlis ilmu, lepas ni nak berpuasa, nak bayar zakat, semua amalan ini menyukarkan manusia. Tetapi bila kita diberikan kekuatan oleh Allah untuk lakukan segala-galanya, kita jaga amalan tersebut supaya amalan itu tidak disia-siakan. Dan di antara perkara enam perkara ini diletakkan dalam sebuah kitab wasiat Imam Ibnu Qudamah iaitu pada bab menghina sesama orang Islam. Disebabkan penghinaan sesama kita inilah yang menyebabkan kamu jadi muflis. Penghinaan sesama orang-orang Islam bukan setakat kamu menghina secara jelas. Maksudnya secara terang-terangan. Penghinaan secara tersembunyi juga menyebabkan amalan kamu akan terhapus. Macam mana tersembunyi tuan-tuan? Tersembunyi bermaksud ketika mana kamu menghina orang lain dalam hati. Kamu hina orang dalam hati perasaan ini ataupun hinaan ini dalam hati kamu menyebabkan amalan kamu terhapus dan ini akan menyebabkan dosa di antara manusia dan dosa ini Allah tidak akan ampunkan sehinggalah hamba Allah itu mengampunkan kamu bagaimana nak kita faham tentang penghinaan di dalam hati saya bawa dua contoh yang pertama Imam Ibnu Kudamah diletakkan contoh yang pertama berkenaan dengan satu riwayat tentang Nabi Isa alaihissalam Nabi Isa AS datang satu riwayat mengatakan dia bermusafir. Dia membawa seorang sahabatnya atau dinamakan sebagai hawarinya. Mereka berdua ini bermusafir sampai di satu tempat. Ada satu kota dia masuk dalam kota tersebut. Dan di dalam kota itu ada seorang pencuri. Pencuri ini bila melihat Nabi Isa dengan sahabatnya. Pertama pencuri ini dia memuji orang-orang yang soleh. Ya Allah ni Nabi Isa. Ya Allah, ni sahabat Nabi Isa kedua-dua dipasti orang yang mulia, orang yang baik, orang yang soleh. Walaupun dia pencuri, walaupun dia penjahat, pertama, dia memuji orang-orang yang mulia. Yang kedua, pencuri ni berkata dalam hati ni, Ya Allah, siapakah engkau? Ya, siapakah aku ni? Ya Allah, seorang yang hina, seorang yang membunuh orang, seorang yang mengganggu jalanan, seorang yang melakukan dosa, dia muasabah diri. Dia tengok Nabi Isa, kedua dia muasabah diri. Ketiga, pencuri ini berkata lagi dalam hati dia, Ya Allah, aku nak bertobat Ya Allah. Dan aku nak ikut konvoi sama-sama dengan Nabi Isa dan sahabat Nabi Isa. Punyalah baik pencuri ini. Pertama, memuji orang-orang yang soleh. Kedua, muhasabah diri. Ketiga, bertobat dan nak berjalan dengan Nabi Isa dengan sahabat. Maksudnya, nak konvoi sekali. Dan dalam riwayat itu mengatakan, ketika mana pencuri ini nak bersama-sama mereka berjalan, pencuri ini berkata lagi dalam hati dia, Ya Allah, aku tak layak jalan bersama mereka. Tetapi aku akan berjalan di belakang mereka seperti mana seorang yang lagi hina, lagi dosa. Dia nak konvoy, tapi segan. Dia jalan jauh sikit. Dan mereka bertiga berjalan. Dalam riwayat itu mengatakan, tiba-tiba sahabat Nabi Isa menoleh ke belakang dan dia nampak seorang pencuri. Lalu pe, -pe sahabat Nabi Isa berkata dalam hatinya, Siapakah anjing ini yang berani berjalan di belakang kami? Lafaz yang dilafazkan oleh sahabat Nabi Isa di dalam hatinya pada Siapa pula anjing ni nak jalan bersama-sama kami? Lafaz ini apabila dilafazkan oleh sahabat Nabi Isa di dalam hatinya Allah turunkan wahyu kepada Nabi Isa Allah turunkan satu wahyu kepada Nabi Isa Wahai Isa katakan kepada sahabat kamu Mulakan semula perjalanan Patah balik sebab Allah hapuskan amalan kamu disebabkan penghinaan terhadap orang lain. Kemudian Nabi Isa berkata, wahai sahabatku, kamu patah balik, Allah hapuskan amalan kamu. Sebab apa? Kamu menghina orang, terkejut sahabat Nabi Isa. Macam mana kau tahu? Allah mewahyukan kepada aku, kamu menghina orang lain, kamu patah balik. Allah hapuskan amalan kamu. Dan, kamu minta maaf balik pada orang tersebut. Kisah Nabi Isa yang dirakamkan dalam kitab wasiat Imam Ibn Qudamah ini Menjadi petunjuk kepada kita bahawasanya kamu menghina seseorang dalam hati kamu Allah hapuskan amalan kamu Yang kedua, kamu menghina seseorang di dalam hati kamu Kamu telah mewujudkan satu dosa di antara manusia Dan dosa itu tidak akan diampunkan oleh Allah Dan ingat, hanya hamba Allah itu saja boleh mengampunkan dosa kamu. Sebab itu Rasulullah nyatakan antara orang yang muflis ini ialah suka menghina orang dalam hati. Berapa banyak tuan-tuan kita buat? Banyak yang kita buat. Kadang-kadang kita solat terawih berjemaah ramai-ramai kat surau ni. Kebulan, kebetulan pula kita import imam luar. Imam pula baca surah panjang. Kita jadi jemaah macam-macam kita kutuk dia. Panjang pula imam ni baca makanan kat luar tu. ha. Macam-macam kita cakap. Macam-macam kita kutuk. Tapi kita tahu pada malam ini perbuatan kamu menyebabkan amalan kamu terhapus dan kamu punya dosa dengan orang tersebut, kita kena minta maaf. Kita minta maaf. Kejap lagi sebelum balik kita minta maaf tak imam. Imam, tadi aku kutuk kau. Imam tanya, kau kutuk apa? Cuba kau bagi tu betul-betul. Selagi kau tak bagi tu betul-betul, aku tak maafkan kau. Malu muka ni nak cerita. Pakai serban, pakai jubah cantik tapi kutuk orang. Malu tak malu? Malu kita. Tapi disebabkan perbuatan ini, Rasulullah dah bagi tahu dah. Perbuatan kamu tadi akan menyebabkan kamu muflis. Sebab itu Rasulullah sayangkan kita. Rasulullah bagi tahu tak? Rasulullah bagi tahu. Tapi bagi kita yang tahu tentang perkara ini, kita akan insaf. Kita tak akan cakap dah pada orang. Kita cuba menahan diri supaya jangan kita kutuk orang dalam hati. Setidak-tidak kita beringat dan inilah maklumat yang Rasulullah sampaikan kepada kita. Ini riwayat yang pertama, contoh yang pertama. Tuan-tuan ingat Nabi Isa. Tuan-tuan ingat, jangan kutuk orang dalam hati. Apa saja tak puas hati, jangan berkata-kata dalam hati. Contoh yang kedua yang mudah kita faham. Iaitu seorang bernama Sheikh Abu Qasim Al-Junaid. Kisah ini saya ambil dalam kitab Al-Hikam. Karangan Sheikh Atta'illah As-Sakandari. Kitab Al-Hikam itu telah disyarahkan oleh mantan mufti wilayah Datuk Dr. Zulkifli Al-Bakri Ada dua jilid Jilid pertama, jilid kedua Selalu kat surau, kat masjid ada kitab ni Jilid satu, jilid dua Dalam kitab tu, jilid yang pertama Ada satu kisah Datuk Mufti letak Tentang Syekh Abu Qasim Al-Junaid Apa cerita dia? Cerita dia ialah Syekh Abu Qasim Al-Junaid Dalam satu riwayat, dia masuk dalam masjid Nak solatkan jenazah Jenazah dah ada dah, jenazah dah standby dah Tapi mereka belum memulakan solat Jadi Syekh Abu Qasim masuk, dia duduk satu tempat Dia duduk tunggu, tiba-tiba ada seorang pengemis Fakir miskin masuk dalam masjid tersebut Dia minta sedekah Dia minta habis semua jemaah Dia pusing jemaah ni, habis semua dia kacau, minta sedekah Syekh Abu Qasim dalam hati mengatakan Ya Allah, jangan kacau jemaah dalam masjid Jangan meminta-minta dalam masjid. Nak minta-minta di luar. Jangan kata jemaah dalam masjid. Jangan ganggu jemaah. Jemaah nak beribadat. Ini apa? Kata-kata daripada Syekh Abu Qasim Al-Junaid dalam hati. Sebab dia nampak pengemis tu masuk. Habis semua pengemis itu kacau. Kemudian bila Tok Imam datang, disulatkan jenazah tersebut, lalu dikemumikan jenazah tersebut. Habis cerita. Lalu Syekh Abu Qasim Al-Junaid mengatakan, pada malam tersebut, malam kejadian, Syekh Abu Qasim dia uh, tidur tanpa solat Dia penat sangat, dia tidur sebelum dia solat Dan dalam tidur itu dia bermimpi Dia masuk balik dalam masjid yang sama Dan jenazah masih ada Padahal jenazah dah dikemumikan lah Jenazah masih ada, di sebelah jenazah ada troli Dan di atas troli tersebut ada satu daging bangkai yang cukup busuk Ada satu hidangan bangkai daging yang cukup busuk Sehingga jemaah pun tutup hidung Tiba-tiba ada hamba Allah datang, hamba Allah tolak troli ni ke pergi kepada Syekh Abu Qasim Al-Junaid. Lalu Syekh Abu Qasim Al-Junaid kata, kenapa kau boi kat aku ni? payah kepada orang lain. Dia kata, ini makanan untuk tuan hamba. Kenapa diberikan kepada hamba? Hamba Allah mengatakan, ingat wahai tuan hamba. Siang tadi kamu telah menghina seorang fakir miskin yang minta sedekah. Syekh Abu Qasim mengatakan, Wallahi, aku tak hina dia. Aku tak kutuk dia. Aku hanya berkata dalam hatiku jangan buat baka hari dalam masjid. Nak minta sedekah minta ke luar masjid. Jangan kacau jemaah nak beribadat. Lalu hamba Allah mana mengatakan, "Itu salah satu bentuk penghinaan sebab antara muslim dengan muslim yang lain kamu tak kamu tak layak bercakap tentang orang lain." Lalu Tih Abu Qasim mengatakan, "Wallahi aku minta maaf, aku takkan ulang." Lalu hamba Allah yang bawa tadi mengatakan, "Kalau nak minta maaf Jangan minta maaf dengan hamba. Minta maaf balik dengan pengemis tersebut. Lalu Syekh Abu Qasim mengatakan, Wallahi, aku akan minta maaf. Lalu dia terbangun daripada tidur. Asalnya tuan-tuan, Syekh Abu Qasim mengatakan, Ini mimpi kita pun boleh tahan juga. Kalau mimpi kan siapa pun nak percaya. Ini mimpi setan yang kacau ni. Kalau yang tak baik. Tapi kalau yang baik dia kata, Oh Allah yang bagi ni. Dia boleh pilih pula. Jadi bila Syekh Abu Qasim mengatakan, Disebabkan mimpi tersebut ada janji... Dia bangun, dia pergi cari balik. Dia pergi cari orang tu. Dan ditakdirkan oleh Allah, dia jumpa. Dia bagi salam. Sebelum dia jelaskan, hamba Allah ni berkata dahulu, Wahai tuan hamba, lain kali jangan buat lagi. Terkejut Syekh Abu Qasim Al-Junaid. Datuk Mufti jelaskan, ada dua perkara tentang riwayat tersebut. Pertama, kamu hina orang di dalam hati kamu, wujud satu dosa di antara manusia. Dan dosa ini Allah tidak akan ampunkan Selagi mana orang itu tidak mengampunkan kamu Yang kedua Amalan kamu dihapuskan oleh Allah Disebabkan perbuatan tersebut Jadi dua riwayat ini menandakan Jangan kita berkata-kata tentang orang lain dalam hati kamu Asal tak puas hati kita diam saja lah Asal tak suka kita diam saja lah Sebab perkataan ini Menyebabkan amalan kamu terhapus Amalan terhapus, insya Allah kita tak risau sangat. Yang paling kita risau, kita nak berhadapan dengan hamba Allah ini selagi mana dia tak minta maaf, selagi mana tidak maafkan kamu, selagi itulah dosa kamu akan ada. Dan Allah tidak akan ampunkan walaupun kamu solat taubat seratus rokaat sekalipun. Walaupun kamu menangis air mata darah sekalipun, dosa antara manusia Allah tidak akan ampunkan. Sebab itu Rasulullah sayang kita ni. Rasulullah sayang, Rasulullah bagi tahu. Kalau Rasulullah tak sayang kepada kita, Rasulullah tak bagi tahu perkara ni. Kita akan buat, akan buat sampailah kita meninggal. Dah meninggal tengok amalan punya banyak tapi kena berikan kepada orang lain. Sehinggakan dosa mereka ditimpakan kepada kamu, kita jadi muflis. Rasulullah sayang kepada kita, Rasulullah kata jangan kamu jadi muflis. Jadi itu sebagai salah satu contoh mukadimah. Baru mukadimah kita belum masuk lagi ni. Ah sudah ustaz, pukul berapa nak habis malam ni kita tak kisah pukul berapa sebab besok cuti kan. Jadi kita lihat apa dalam al-Quran katakan perkara ini. Rasulullah nyatakan dalam al-Quran juga menyatakan benda yang sama. Kalau kita tengok dalam ayat Quran iaitu tentang berkata di dalam hati kamu ini Allah berfirman dalam surah Al-Humazah Ayat yang pertama wailul likulli humazatil lumazah. Kita dok baca surah ni dalam solat ni. Wailul likulli humazatil lumazah. Kita dok hafal. Tapi kita faham ke tak faham, wallahu aalam. Wailul likulli humazatil lumazah Allah melaknat dua golongan. Dua golongan yang dilaknat oleh Allah ialah yang pertama wailul likulli humazatil celakalah bagi orang yang suka mengumpat. Yang kedua celakalah bagi orang yang suka mencela orang lain. Dua golongan ini dilaknat oleh Allah. Dalam keadaan ini kalau kamu dilaknat bagaimana solat kamu? Bagaimana puasa kamu? Bagaimana ibadat-ibadat lain kamu? Ketika mana kamu sedang dilaknat oleh Allah dengan perkara demikian? Mengumpat boleh tahan. Asal cakap tentang orang lain ni punyalah seronok. Kalau duduk dekat meja ni lah dua jam pun tak habis. Sebab bercakap tentang orang ni seronok. Dan mencela pula tu dua golongan ini yang suka mengumpat, suka mencela dilaknat oleh Allah Subhanahu SWT. Dan di antara perkara-perkara lain, Rasulullah SAW pernah bersabda tentang mulut ni. Mulut ni Rasulullah sayang pada kita Rasulullah bagi tahu ni tentang mulut kamu ni. Semua dalam surau ni ada mulut, tak ada orang yang tak ada mulut. Jadi Rasulullah bagi tahu dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Abu Said Al-Qudri radhiyallahu anhu berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ketika mana anak Adam bangun daripada tidurnya, kita ni semua ni anak Adam ni dalam surau ni. Walaupun nama bapak lain-lain, semua nama anak Adam. Ketika mana anak Adam bangun daripada tidurnya setiap pagi seluruh anggota tubuh tangan kamu telinga kamu mata kamu kaki kamu akan berkata kepada lidah wahai lidah itaqullah fa, fa in fina fa inna ma nahnu bik wahai lidah takutlah kamu kepada Allah keselamatan kami ini bersandar kepada kamu dan mereka akan berkata lagi Wa inis takam tas takamna. Wahai lidah, sekiranya kamu lurus, kamu tak lakukan dosa, kami selamat. Wa inis wajata wajana. Sekiranya kamu menyeleweng, kamu lakukan dosa, kami terlibat sama. Dengan kata lain, anggota akan bercakap, Wahai lidah, kau jangan cek pasal. Kau cek pasal, kita akan terbabit. Dia samalah dengan pepatah Melayu mengatakan, Kerana mulut badan binasa. Hadis tu, kerana mulut badan binasa hadis Rasulullah bagi tahu dah tu kena tak kena kena pada kita sebab itu nak bercakap kita kena ingat apa yang dilontarkan oleh percakapan kamu mulut kamu menjadi punca seluruh anggota tubuh akan merana hantu betul mulut ni dia salahkan mulut pada dia yang tak apa, tak boleh kontrol mulut jadi ini di antara dan kita lihat satu ayat Quran Allah letakkanlah satu ayat Allah jelaskan ke enam-enam perkara tadi Berapa tadi? Ada enam kan? Ayat mana datang dia? Ayat surah Al-Hujurat Ayat yang ke-11 Kenapa surah tersebut? Allah menceritakan tentang dosa-dosa larangan-larangan Tentang mulut manusia Dalam surah Al-Hujurat ayat yang ke-11 Yang bermaksud Wahai orang-orang beriman La yashau qawmun min qawmin asa'a Janganlah satu golongan daripada lelaki-lelaki memperolok-olokkan lelaki-lelaki yang lain. Boleh jadi lelaki-lelaki yang kamu olok-olokkan uluk itu lebih hebat daripada kamu. Yang kedua, la ummin nisa in asa, janganlah satu golongan daripada perempuan-perempuan memperolok-olokkan perempuan-perempuan yang lain. Boleh jadi perempuan-perempuan yang kamu olok-olokkan uluk itu lebih hebat daripada kamu. Yang ketiga la talmizu anfusakum janganlah kamu saling cela mencela. Yang keempat la tanabazu bil alqab janganlah kamu memanggil dengan gelaran yang tidak baik. Kita panggil dengan nama gelaran yang dia tidak suka. Berapa larangan? Ada 4. Laki-laki jangan olok-olok laki-laki yang lain. Yang kedua perempuan-perempuan jangan olok-olokkan uluk perempuan-perempuan yang lain. Yang ketiga jangan suka cela mencela yang keempat Jangan memanggil dengan nama gelaran yang tidak baik. Ada empat. Sebenarnya dalam ayat tadi saya ambil sebuah kitab tafsir Al-Munir. Karangan Profesor Dr. Wabah Az-Zuhaili. Dia mentafsirkan ayat ini ada enam larangan. Jadi enam-enam ini saya jelaskan kepada jemaah. Kita muasabah hari ini. Kita muasabah pagi malam ni. Ustaz daripada enam-enam tu tak ada. Alhamdulillah. Kita bersyukur kepada Allah. Sebab kita telah diberikan penerangan. Ustaz daripada enam-enam tu, tujuh saya ada. Lebih satu. Tunggu betul pun dia. Kita jelaskan enam yang ketujuh pun ada. Jadi kita muasabah malam ni. Setidak-tidak kita faham ni. Kita faham kita ni akan muflis ni. Setidak-tidak kalau kita tahu kita hentikan malam ni, lepas ni jangan buat dah. Apa yang dah buat berlaku biar berlaku. Tetapi akan datang, kita bertobat kepada Allah, kita jangan buat dah. Nasihat ini kepada saya juga bahaya tuan-tuan mulut ni. Sebetul orang muda-muda cakap mulut kau tak ada insuren, betul memang tak ada insuren pun dia nak cakap dia main cakap saja. Tapi malam ni kita tahu kita berhentilah. Lebih baik sebetul orang yang parlimen, orang yang beriman kepada Allah dan hari akhirat salah satu daripada tiga iaitu banyak diam daripada banyak kata-kata. Itu ciri-ciri orang yang beriman kepada Allah dan hari akhirat. Kadang-kadang kita menyampah dengan ni. Eh, hey, Elen, kita jawab, tanya satu, jawab satu. Tanya satu, jawab satu. Sombong betul dia tu. Tak. Ingat. Orang yang banyak diam daripada berkata-kata itu adalah ciri-ciri orang yang beriman kepada Allah dan hari akhirat. Lebih baik kita berdiam banyak daripada bercakap-cakap. Tapi kalau saya banyak diam bercakap-cakap malam ni, tak jadi kuliah kita. Jadi saya kena banyak bercakap. Malam ni saya kena banyak bercakap. Tuan-tuan tak payah cakap. biar saya orang dia bercakap. Baik, kita ceritakan ke enam-enam ni. Selalunya ke enam-enam perkara ni, kalau saya buat kuliah, dia akan jadi dua siri. Maksudnya, 40 minit, campur 40 minit, so jam setengah Tapi malam ni saya jamak terus. Kita habiskan ke enam-enam. Sebab Ustaz Zul kata, dia kata, aku tak Ustaz, dah sampai sini, Ustaz lebih-lebih pun -lebih. tak apa. Jemaah sini okey. Kita tengok okey ke tak okey. Kalau tuan-tuan bangun, dan bangun. Tapi kalau tuan-tuan duduk je tak bangun-bangun, kita terus. Sampailah tuan-tuan bangun. Selagi tak bangun, lagi tu kita tak berhenti. Oleh itu, agak-agak nak suruh saya berhenti, tuan-tuan bangun lagi. Tuan-tuan bangun, okey, saya faham dah. Ha. Baik, kita tengok yang pertama. Pertama, enam perkara ini ditulis dalam kitab Tafsir Al-Munir, karangan Profesor Dr. Wazbah Az-Zuhaili. Ada enam perkara, semua ini akan menyebabkan dosa di antara manusia. Perkara yang pertama ialah larangan merendah-rendahkan orang meremeh-remehkan orang sehingga menghina orang lain. Ini yang pertama. Larangan apa? Merendah-rendahkan orang, meremeh-remehkan orang dan menghina orang lain. Sebab ada di kalangan kita ni bila kita dalam berjemaah, kita suka merendah-rendahkan orang. Apa dia buat semua tak kena. Kita pelekeh pula kerja dia. Sehingga kan paling teruk kamu menghina orang tersebut. Perkara yang pertama ini dilarang oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebab dalam sebuah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda al kibru batarul haq wa ramsun sombong itu adalah menolak kebenaran dan sombong itu ialah kamu bila kamu merendah-rendahkan seseorang bila kita suka pelekehkan orang bila kita suka merendahkan orang kamu ada sifat sombong dalam hati kamu ni dalam jiwa kamu ada satu sifat sombong yang ada pada kamu ingat sombong ini azabnya amatlah pedih Azab Az dia amatlah buruk. Allah nyatakan dalam Al-Quran banyak tentang perkara kesombongan. Rupa-rupa kita pelekehkan orang. Kita merendah-rendahkan orang. Kamu ada sifat sombong. Ingat. Jangan sesekali adakan sifat sombong dalam diri kamu. Jangan kita pelekehkan orang. Dan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda dalam hadis yang lain. Rubba aja'an fa madfu'in bil abwa bilau aqsamallah ila abarrah. Yang bermaksud di antara kita duduk dalam jemaah ni dalam kita duduk dalam berjemaah akan ada seseorang yang pakaian tak senonoh. Bau badan pun boleh kurang juga. Pakaian nak semayang dia pakaian-pakaian yang -pakaian tak betul. Jadi orang yang kita lihat ni kadang-kadang kita pelekehkan dia, kita rendah-rendahkan dia sehingga kan kita jauhkan diri daripada dia dan akhir sekali kita halau dia daripada sini. Roslah bagi tahu orang yang kamu tengok tadi pakaian tak senonoh, penampilan tak menarik, kamu jauhkan diri daripadanya dan sehingga kamu halau dia orang tersebut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda sekiranya dia berdoa Allah mustajabkan doa dia sedangkan kamu yang punya handsome punya bagus ni doa kamu tak pun tak dimustajabkan lagi siapa lebih hina tuan-tuan kita bukan orang tersebut orang yang kamu lekeh-lekehkan itu rendah-rendahkan itu kalau Rasulullah kata kalau dia berdoa Allah mustajabkan doa dia sedangkan kamu yang rasa kamu bangga kamu doa pun tak mustajab jadi ya, Rasulullah katakan antara kita nampak orang di peluar ni kita hanya nampak luar pada zahir saja. Tapi pada hakikat kita tak tahu. Sebab perkara ini pernah terjadi pada zaman Umar Al-Khattab. Sayyidina Umar Al-Khattab ketika menjadi menjadi khalifah. Sayyidina Umar Al-Khattab nak keluar daripada kota tersebut. Sayyidina Umar Al-Khattab bagikan kepimpinan sementara kepada sahabatnya bernama Nafi bin Abil Haris. Umar mengatakan wahai Nafi aku nak keluar daripada kota ni. Kamu jaga sekejap jadi pemimpin. Nafi mengatakan, wahai Umar, aku tak nak kau bagi pada orang lain. Wahai Nafi, aku percaya pada kamu. Aku percaya pada kamu, kamu amanah dan kamu berbakat dan kamu memang layak. Lalu Nafi mengatakan, wahai Umar, kau bagi pada orang lain. Jangan bagi pada aku. Didesak oleh Umar, lalu Nafi mengatakan, kalau begitu, aku akan bagikan kepimpinan ini kepada, na, apa, kepada Ibnu Abzah. Sayyidina Umar dah sangsi. Sayyidina Umar kata, siapa pula Ibnu Abzah ni? Aku bagi pada kamu, bagi kamu kepada orang lain. Sama kita pada jemaah. Kita ni kalau nak bagi tugasan, kita bagi pada orang kita percaya. Yang tak percaya, kita takkan bagi. Jadi Umar rasa sangsi sebab Nafi kawan dia, sahabat dia nak bagi pada orang lain. Lalu Umar tanya, siapa Ibnu Abzah ni? Yang kamu nak bagikan kepimpinan kat dia? Lalu Nafi menjawab, Ibnu Abzah. Ibn Abzah ni pembantu aku, pekerja aku. Lagilah dia sangsi. Aku bagi kamu, kamu bagi pada pekerja kamu. Lalu Umar bertanya lagi, apa kelebihan Ibn Amzah ni? Sehingga kamu nak bagi kepimpinan ini kepadanya. Nafi menjawab, Ibn Amzah ini ialah innahu qari'un li kitab Allah. Seorang yang mahir tentang Al-Quran. Dia tahu tentang hukum al Al-Quran dan dia mengetahui semua isi kandungan Al-Quran. Wa innahu alimun bil fara'id. Dia juga mengetahui tentang ilmu pemegang harta. Bila dijelaskan perkara ini, Umar terus minta maaf. Umar kata, Ya Allah, aku minta maaf, wahai Umar, aku minta maaf, wahai Nafi, aku minta maaf, wahai Ibnu Abza. Kenapa dia minta maaf? Nafi pun terkejut. Wahai Umar, kenapa kau minta maaf? Aku bagi tu benda yang betul. Umar mengatakan, perkara yang kamu jelaskan pernah diberitahu oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, Inna Allah bi bihazal kitab haqwama. Seseorang hamba Allah itu diangkat darjatnya berdasarkan Al-Quran. Nafi dia abagi kepada Ibnu Abza sebenarnya Ibnu Abza tu hebat. Ibnu Abza tu tahu tentang Al-Quran. Dia mahir tentang Al-Quran dan darjat pada sisi Allah dekat dengan Allah. Lalu Umar tadi minta maaf sebab dia telah berlaku berpersangka kepada memelekehkan Ibnu Abza tadi. Dia merimih-rimihkan dan pelekehkan rupa-rupanya dia hebat. Antara dia dengan Allah dia mahir dekat. Jadi sebab itu Umar minta maaf. Sama lah macam kita. Kita pelekeh orang kadang-kadang kita tak tahu. Dalam hati dia 30 juzuk dia hafal. Kita juzuk amal pun tak lepas. Tapi kita pelekeh tak? Kita pelekehkan dia. Jadi perkara pertama larangannya jangan pelekehkan orang, jangan merendah-rendahkan orang, jangan sampai menghina orang lain. Sebab perkara pertama dia akan mewujudkan satu dosa di antara manusia. Kita kan duduk antara kawan-kawan dalam berjemaah ni, kadang-kadang kita suka. Kita pelekehkan dia. Dia buat tu salah, dia buat tu tak betul. Ada je kena buat. Jadi perkara yang pertama Jangan kita memperlekehkan orang Menghina orang Dan merendah-rendahkan orang lain Itu perkara yang pertama Perkara yang kedua Larangan memperuluk-ulukkan seseorang Apa maksud uluk-uluk ni? Uluk-uluk ni kadang-kadang kita nak bergurau Kita menyakat dia Kita terkejutkan dia Kita buat perkara-perkara ni supaya orang lain ketawa Bila orang lain ketawa Orang lain suka dengan perbuatan kita Ingat pada masa yang sama Boleh jadi hamba Allah tu sakit hati Tengok muka dia senyum je Ustaz Cuba tanya dia, dia sakit hati ke tidak? Kau terkejutkan dia Sakit hati tapi kita tak tanya Kita bergembira dengan perbuatan kita Dan kita mengembira ke orang lain Orang ni pun ketawa kita seronok Ingat dalam masa yang sama Orang itu menjadi mangsa Dan kalau dia sakit hati Wujud satu dosa di antara manusia Kena minta maaf balik Kena minta maaf balik sebab itu kalau kita lihat antara contoh di antaranya terjadi pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iaitu seorang sahabat bernama Ibnu Mas'ud. Kita biasa dengar nama ni. Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu seorang sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa yang terjadi dalam satu majlis ketika mana Rasulullah menyampaikan ilmu, sahabat duduk dekat depan ni ramai-ramai ni. Dan dalam riwayat tersebut Ibnu Mas'ud dia duduk dengan para sahabat dalam keadaan dia bertukar posisi kedudukan. Kejap dia bersilu, Kejap dia berselimpuh. Kejap dia duduk macam tujuk tayar akhir. Kejap dia kaki ke depan. Dia samalah macam jemaah kita ni juga. Ini tuan-tuan setengah jam boleh duduk sila. Kenai sampai satu jam, masuk dua jam, kaki menjuluh ke depan dah. Ha, saya duduk atas ni seronok lah. Ustaz okey lah duduk atas. Yang duduk bawah ni sama. Sama. Sama Ibn Mas'ud. Ibn Mas'ud dia menukar posisi banyak kali. Tiba-tiba para sahabat ni ketawa. Ketawa gelak kuat. Rasulullah tanya, wahai sahabat kenapa kamu ketawa? Dia ketawa lagi kuat. Rasulullah tanya juga kenapa kamu ketawa? Sahabat mengatakan, ya Rasulullah. Ketika mana kami nampak Ibn Mas'ud, dia duduk dalam keadaan menukar-nukar posisi dan tidak sengajakan terselak kain dia. Dan kami nampak ya Rasulullah, betisnya kecil ya Rasulullah, kecil. Mereka ketawa sebab betis Ibn Mas'ud itu kecil. Betis tu kecil. Jadi bila Rasulullah tahu perkara ini, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda demi jiwaku yang berada di tangannya. Betis yang kamu gelakkan itu sekiranya diletak di atas timbangan Allah lebih berat daripada bukit Uhud. Kamu tertawakan seseorang padahal darjat dengan dia dengan Allah dekat. Dan apabila Ibnu Mas'ud itu sakit hati, kecil hati kamu tanggunglah dosa dia. Sebab kamu tertawakan orang. Tuan-tuan, kita kertawakan orang kalau orang tu kecil hati, kita berdosa dengan dia. Dan jarang kita minta maaf. Percayalah, jarang kita minta maaf. Jadi kita akan biarkan macam tu je. Ingat ketika mana ada satu dosa di antara manusia, kita kena minta maaf. Walaupun muka dia senyum. Walaupun muka dia nampak okey je. Tapi kita cuba tanya dia, sakit hati tak? mau tak sakit? Aku tumbuk kau apa, orang tu tahu. Dia sakit hati, kita tak tanya. Perkara ni kita buat tak? Kita buat. Sebab itu kalau sebagai contoh yang mudah lah. Kena rezeki kita selepas kuliah ni kita ada makan kat luar. Kena pula makan ayam golek panas-panas. Kita duduk ramai-ramai. Hamba Allah ni panas dia tiup-tiup-tiup jatuh gigi palsu ni. Agak-agak kita gelak ke tak gelak tuan-tuan? Kalau tuan-tuan tak gelak, tuan-tuan tak normal. Saya ada pun saya akan gelak. Tapi adakah gelak kita minta maaf? Kita tak minta maaf. Bukan setakat tak minta maaf, besok kita sambung lagi. Ji, mana gigi yang semalam jatuh tu? Kita sambung lagi. Nampak tak perbuatan kita? Ketika mana hamba Allah itu sakit hati, wujud satu dosa antara manusia dan antara kita jarang kita minta maaf. Sebab so, itu kita kena faham. Dosa antara manusia ni Allah takkan hapuskan. Kita kena tanya balik dengan hamba Allah tersebut, semoga dia maafkan kita. Itu ketetapan. Jadi bila kita faham, kita buat kita mungkin tak akan buat dah. Kalau kita buat pun kita akan minta maaf sebelum kita pergi Haji minta maaf Haji. Sakit juga perut gelak tadi ni. Kita minta maaf supaya benda ni jangan berterusan. Benda kalau tak berterusan kita faham. So itu Rasulullah nasihat, jangan jadi muflis. Tapi kalau kamu tak beringat, kamu akan jadi muflis. Tiba-tiba dengan Allah ni kita nak berjumpa pula dekat hari Ahad. Sebab manusia ni paling susah untuk memaafkan orang. Lebih-lebih lagi kalau orang dah tahu malam ni, tentang enam perkara ni bila orang nak minta maaf tak ada kita jumpa dekat hari akhirat ah, itu manusia tak maafkan orang ini sifat manusia yang sukar memaafkan orang oleh itu jangan cari masalah jangan kita buat dosa di antara manusia dan kalau kita lihat salah satu perbuatan yang kita buat ini adalah penjelasan daripada mantan mufti wilayah iaitu dalam lama web lama web mufti wilayah ada orang bertanya tentang hukum troll T-R-O-L-L -L. Tuan-tuan tahu troll? Tahu troll? ah tahu Dia yang muda-muda tahu Yang tua-tua dekat apa Tol ke ustaz? Bukan tol T-R-O-L-L -l Bermaksud troll di media sosial ni Ialah kamu memanipulasi maklumat Gambar dia punya cantik Kita edit gambar-gambar Jadi gambar tak layak Sebab kita nak berlawak Kita nak peruluk-ulukkan dia ni Ucapan dia punya panjang Kepotong-potong ucapan dia Ambil yang pendek Itu yang kita viralkan Video dia punya panjang kita campur-campur dengan video lain kita leberakan. Sebab perbuatan ini adalah kamu memanipulasi maklumat dengan tujuan untuk perololokkan orang. Orang yang troll dalam media sosial ni tak dibayar sebenarnya. Ni suka-suka dia je. Sebab dia benci sangat orang ni, hmm, dia buat satu, dia boleh sebarkan. Datuk Mufti jelaskan. Pertama, hukum menggunakan media sosial kamu gunalah Facebook, gunalah Instagram, gunalah WhatsApp sekalipun. Hukumnya harus walaupun itu adalah produk Yahudi sekalipun. Menjadi haram salah guna. Sebagai salah satu contohnya dalam media sosial, dalam Facebook, kita buat satu benda, ubah sesuatu benda menjadi fakta yang lain, kita sebarkan tentang orang tersebut. Datuk Mufti nyatakan, perkara yang paling sukar dan paling menyedihkan ialah kamu akan bertanggungjawab dengan perbuatan kamu. Walaupun kamu mempunyai uluk-ulukkan perkara tersebut, Sekiranya mangsa itu sakit hati, kamu tanggunglah dosanya. Dan apabila disebarkan, selagi mana benda itu tidak berhenti, kamu tanggunglah keseluruhan dosa. Dosa yang ada ni pun, kita tak tahu macam mana kita nak selesaikan. Tapi disebabkan kebodohan kita, kejahilan kita, kelakuan benda perkara yang sedikit, dengan hanya untuk murawat, tapi dia akan menjadi besar di hari akhirat. Payah. Sebab orang yang kita uluk-ulukkan tu, kita nombor telefon dia pun, kita tak ada. Macam mana kita nak minta maaf dengan dia? Kamu bukan boleh bercakap macam tu, oh saya minta maaf. Bukan semudah itu. Selagi mana orang itu tak maafkan kamu, kamu tanggungjawab dengan perbuatan kamu. Lebih-lebih lagi benda itu disebarkan tanpa henti. Selagi mana tak berhenti, selagi itulah kita bertanggungjawab. Itu perkara yang kedua. Jangan olok-olokkan uluk orang. Kita masuk perkara yang ketiga. Perkara yang ketiga ialah larangan memanggil nama gelaran yang tidak baik. Mentang-mentang dalam surau ni dia yang paling tinggi Kita panggil dia panjang Sampai meninggal lah panjang tu Siapa yang meninggal panjang? Panjang juga kau panggil nama dia Mentang-mentang dia paling kemetod dalam surau ni Kau panggil dia pendek Sampai arwah lah pendek Pendek yang mana? Pendek tak oh, kena pendek Oh kena-kena pendek juga kau panggil nama dia Sebab sesuatu nama gelaran yang tidak baik Sekiranya orang itu tidak redo di atas panggilan tersebut wujud mewujudkan satu dosa ni antara manusia. Mentang-mentang dia gelap, kau panggil dia Pak Tam. Lebih teruk lagi, kau panggil dia Black. Nama dia Abu Bakar, kau panggil dia Ben. Lebih teruk, kau panggil dia Benisan. Ini <laughs> contoh. Memang berlaku. Memang berlaku. Sebab apa kita tanya pada orang pun. Saya bagi contoh. <laughs> Jadi, ini perkara dia. Dia memang lawak-lawak juga kan? Sebab, kita cuba tanya dia. Kalau dia redoh, tak ada masalah. Sebab itu, bila benda saya bagi contoh, ada satu masjid, dia kata, dia tak pasti. Dia kata, Ustaz, saya panggil dia, dia pandang okey je, dia senyum je okey, Ustaz. Dia sukalah tu. Tidak pasti. Tuan-tuan percayalah. Tuan-tuan pergi balik, tanya dia lepas maghrib ni, lepas kuliah ni, Tuan-tuan pergi jumpa dia, selama ni aku panggil kau panjang, kau suka, kau tak suka. Apa jawab dia? Kalau dia kata, tak apa, kita suka, kita selesai, tak ada dosa dengan dia. Tapi dia katakan, tahu tak, dah lima tahun kau panggil aku panjang, sekali aku tombuk kau pendek terus. Ha, dia tak suka. Perkara kalau dia tidak suka, wujud ke tak wujud dosa? Wujud. Dan kita jarang kita tanya. Nampak macam remeh tetapi berat sebab zaman Rasulullah dah jadi. Zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iaitu ada dua orang sahabat Abu Dharr radhiyallahu anhu dia duduk dengan Sayyidina Bilal bin Rabah. Dua-dua ni duduk sekali. Bila Rasulullah datang, Rasulullah kata kepada Bilal, "Wahai Bilal, Lawankan azan." Azan dah masuk waktu, Bilal bangun. Bila pergi satu tempat yang tinggi, Abu Dharr yang berada di bawah mengatakan, "Ya, inilah anak lelaki wanita hitam. Ini panggilan." Dia panggil Bilal apa? anak lelaki wanita hitam dia menisbahkan ibu Bilal yang gelap. Bilal pun gelap juga. Tapi panggilan itu didengari oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan Rasulullah berkata, "Wahai Abu Zar, dikurangkan takaran, dikurangkan pahala kamu disebabkan panggilan tersebut." Dan dalam hadis yang lain mengatakan antara kita ni yang duduk dalam surau ni yang membezakan darjat kita dengan Allah adalah amal ibadat kamu keimanan kamu, ketakwaan kamu. Bukan nasab keturunan. Bukan harta. Bukan kekayaan. Bukan kehensuman kamu. Antara kita dengan Allah, dibezakan dengan amal ibadat kamu. Boleh jadi kamu panggil dengan nama gelaran yang tidak baik, tetapi di sisi Allah, dia amat mulia. Sebab itu jangan kita panggil sebarangan. Kita tak yakin. Dan lebih teruk dalam hadis yang lain, Rasulullah SAW bersabda, Barang siapa memulakan satu perkara yang baik lalu diikuti oleh orang lain kamu dapatlah pahala seperti mana pelakunya dan barang siapa yang memulakan satu perkara yang buruk lalu diikuti oleh orang lain kamu tanggunglah dosa seperti mana pelakunya bayangkan kita orang pertama panggil dengan nama dia tak betul kita pertama-tama datang dekat surau ni kita panggil dia panjang orang lain pula ikut padahal dia tak suka dengan nama tu dan kamu pun tak kenal dia kamu yang memulakan panggilan tersebut lalu diikuti oleh orang lain, kamu tanggunglah segala-gala dosa dia. Sebab itu Rasulullah panggil sahabat dengan nama yang hebat-hebat. Rasulullah tak panggil sahabat dengan nama yang bukan-bukan. Tapi kita ni lebih daripada Rasulullah. Kita panggil orang ikut suka kita je. Dan jarang kita tanya dia, kau suka ke dengan nama ni? Tuan-tuan, ada orang yang tak suka. Nama dia punyalah baik, Abdul Rahman. Nama-nama dipilih oleh dengan nama-nama Allah. Kamu pula panggil dengan nama yang bukan-bukan. Ingat setiap panggilan itu akan diadili oleh Allah dan orang itu kalau tak suka kamu tanggunglah dosanya. Berapa ramai tuan-tuan. Kat sini ada orang panggil nama gelaran. Dekat tempat tu ada, Ustaz, saya nama saya Abu Bakar, Ustaz. Kebetulan nama dia Bakar. Masa tengah minum. Saya tengah minum boleh ceritakan? Tapi ustaz saya tak kisah ustaz orang panggil burn ke hangus ke saya tak kisah ha, Dia cerita tak apa Dia cerita dengan saya tak apa Nampak kita pun selesai Tapi kalau dia katalah ustaz betul cakap ustaz Saya dah menyampah dah lama dah ustaz dia panggil Sebenarnya dia panggil saya burn ni Saya duduk dekat satu surau saya pindah surau lain Surau dia panggil juga saya pindah surau lain Berapa banyak surau dia pindah sebab panggilan tersebut ha. Ha. Jadi inilah, inilah di antaranya kita faham nama tu lah dengan nama sebab itu diletakkan dengan salah satu benda yang menjadi dosa di antara manusia. Diletakkan yang ketiga tentang nama panggilan. Kalau kita tahu, jangan kita panggil dengan nama gelaran yang bukan-bukan. Minah, Joyah, Jongang, macam-macam. Ah, nah, itu contoh. Yang ketiga, jangan memanggil dengan nama orang gelaran yang tidak baik. Kalau ada, lepas ni kita jumpa dia kita tanya dia kalau tak suka minta maaf ah. je minta maaf ah. tapi kalau suka alhamdulillah aku panggil kau lagi ha kau jaga okey yang keempat yang keempat lagi parah lagi susah yang keempat larangan berburuk sangka antara kita semua sebab dalam al-Quran Allah berfirman ya ayyuhallazina amanut tanibu kasiran minadhon wahai orang-orang beriman jauhilah daripada prasangka Sesungguhnya prasangka itu adalah dosa dan prasangka adalah sedusta-dusta perkataan. Prasangka dia tidak ada fakta. Prasangka dia tidak ada hujah. Prasangka dia tidak ada maklumat yang sahih. Sebab itu dinamakan zon. Bagaimana kita? Kita kadang-kadang dapat satu maklumat kita sebarkan. Kita dapat maklumat kita sebarkan. Padahal kita tak selidik dahulu. Tentang perkara ini kita kena belajar dengan satu riwayat iaitu tentang Sayyidina Umar Al-Khattab juga bagaimana Sayyidina Umar Al-Khattab berdoa kepada Allah supaya hatinya tidak bersangka buruk dengan orang dalam satu riwayat Umar Al-Khattab menjadi khalifah Umar Al-Khattab mengarahkan seorang sahabat bernama Sa'ad bin Amir Sa'ad bin Amir ini dilantik oleh Umar untuk menjadi gubernur satu tempat gubernur ni menteri besar ni Wahai Sa'ad, aku lantik kamu jadi gubernur di satu tempat, kamu jadi menteri besar dekat sana. Sa'ad bin Amin mengatakan, wahai Uman, kau cari orang lain, aku tak nak. Kau cari orang lain. Tuan-tuan, zaman sahabat ni tahu, amanah ni berat. Bukan seronok jadi pemimpin. Bukan seronok. Dalam wasiat Imam Yudhuwa ada satu bab tentang amanah. Kalau kita baca, menangis kita tuan-tuan. Sila-sila letak jawatan tu. Amanah tentang pemimpin susah. Sebab itu sahabat menolak. Tapi bila Umar pujuk, wahai Sa'ad, kamu tolonglah, kamu seorang yang baik. Dia pujuk, pujuk, pujuk. Akhirnya Sa'ad mengatakan, baiklah Umar, baiklah, aku akan pergi. Aku akan pergi. Lalu Sa'ad bin Amir pergi ke satu tempat, dia memerintah negeri tersebut dan selang beberapa tahun, Sayyidina Umar datang. Sayyidina Umar datang tapi tak bagi tahu Sa'ad. Sayyidina Umar datang jumpa rakyat, ditanya rakyat dulu. Wahai kalian, macam mana pemimpin kamu? Apa pandangan kamu dengan pemimpin kamu, Sa'ad bin Amir? Rata-rata menjawab Pemimpin kami orang tak berguna. Tak berguna betul. Apa kesilapan dia? Ada empat kesilapan. Kesilapan yang pertama, Sa'ad bin Amir pada waktu pagi tak boleh nak jumpa. Dahlah jadi pemimpin. Pada waktu pagi kami nak jumpa tak boleh. Kalau kami boleh jumpa dia, tengah hari sampai ke petang. Itu kesalahan pertama. Kesalahan yang kedua, waktu malam pun kami tak nak jumpa. Sebab kalau nak jumpa waktu malam, dia tutup pintu, dia tak nak keluar. Ini menyebabkan Sayyidina Umar dia jadi marah. Dia kata, oh perangai kau macam ni rupanya. Aku jadi, aku percaya pada kamu. Ni yang kamu buat. Kesalahan yang ketiga, rakyat bagi tahu Sa'ad bin Amir dalam tempoh sebulan, satu hari dia akan gaib. Satu hari dia hilang tak ke mana. Dalam pagi tak boleh jumpa, malam tak boleh jumpa. Tapi dalam sebulan, satu hari tu dia akan gaib terus. Jadi cerita ni menambah kemarahan Umar. Dan perkara yang keempat, mereka mengatakan kami ni kalau jumpa Sa'ad bin Amir, kalau kami jumpa dia, muka dah nak menangis je. Muka dia muka yang tak nak senyum. Mui menyampah betul dengan pemimpin macam ni. Jadi bila empat perkara ini jelaskan kepada Umar, Umar jadi marah. Umar jadi marah. Tetapi sebelum Umar kemarahan itu memuncak, Umar berdoa kepada Allah. Ya Allah, ya Tuhanku, jangan kau timbulkan perasaan buruk aku terhadap Sabir Amir. Sebab dia percaya. Sahabat dia daripada kecil. Sahabat dia tahu. Dia doa kepada Allah, Ya Allah, jangan kau timbulkan perasaan buruk aku kepada Sabi Amin. Lalu jumpa Sabi Amin, dia katakan, Wahai Sa'ad, Wahai Sa'ad, aku dengar rakyat komplain pasal kamu. Ada empat perkara, dia bawa Sa'ad jumpa rakyat ramai-ramai. Dia bertanya yang pertama, Wahai Sa'ad, kamu kamu jawab sekarang. Mereka bertanya, mereka bagi tahu kenapa pada waktu pagi kamu tak boleh jumpa. Kamu kan pemimpin. Apa jawapan Sa'ad? Sa'ad mengatakan, Wahai Amirul Mukminin. Perkara ni kalau boleh aku tak nak bagi tahu orang. Tapi kalau kamu paksa aku kamu kena bagi tahu. Kalau kamu paksa aku aku akan bagi tahu. Umar mengatakan kamu kena bagi tahu sebab rakyat nak tahu. Termasuklah jemaah surah An-Nur malam ni pun nak tahu juga tentang empat perkara tersebut. Betul tak? Itu pun nak tahu juga. Perkara yang pertama saat mengatakan wahai Amirul Mukminin. Memang setiap pagi aku tak akan jumpa mereka. Sebab Semenjak engkau mengarahkan aku jadi pemimpin di negeri ini Dan dah berapa lama aku pimpin Aku tak pernah ada seorang pembantu Sebab aku tak ada duit nak bayar pembantu Disebabkan aku tak ada pembantu Setiap pagi aku akan sediakan makanan dan minuman untuk anak isteri ku Itu kewajipan aku kepada Allah Aku akan selesaikan keluarga aku dulu Makan, minum segala-galanya Selepas aku selesai, aku akan jumpa rakyat Sebab aku tak ada pembantu dan aku tak ada duit nak bayar pembantu Terkejut saya Umar Seorang pemimpin ketua Duit pun tak ada Nak bayar apa-apa tu? Lagilah tak boleh Jadi bila perkara ini jelaskan Rakyat puas hati Saya nak umat puas hati Oh kalau macam tu tak apalah Terkejut Seorang pemimpin Kemudian yang kedua Kenapa pada waktu malam kamu tak ada jumpa? Takkan waktu malam pun kamu nak jaga anak-anak kamu? Dia kata tak Yang kedua Kenapa waktu malam mereka tak jumpa aku Dan aku tak akan jumpa orang waktu malam Sebab dia mengatakan Wahai Amirul Mukminin, semenjak kamu arahkan aku jaga jadi pemimpin, nak pimpin ni payah. Nak pimpin ni sukar. Dan aku setiap malam aku bermunajat kepada Allah supaya Allah berikan bantuan. Ya Allah, nak pimpin ni susah. Sebab dalam Al-Quran Allah berfirman dalam surah Az-Zumar ayat 31, manusia akan berbalah. Apa maksudnya? Mereka yang dipimpin oleh saat ni kalau seribu orang, sejuta orang mereka akan berhujah dengan Sa'ad bin Amir. Pemimpin akan berhujah dengan rakyat. Kalau mana rakyat tak puas hati, rakyat tak dapat makanan, rakyat susah, rakyat tak boleh hidup, pemimpin akan tanggungjawab. Sa'ad bin Amir mengatakan, malam-malam aku bermunajat kepada Allah, Ya Allah, susah jadi pemimpin ni, Ya Allah. Susah disebabkan aku jadi pemimpin di hari akhirat, aku akan berhujah dengan mereka. Aku tak layak, Ya Allah. Dia bermunajat setiap malam supaya Allah bagikan bantuan. Jadi bila perkara ini rakyat pun puas hati, saya nak Umar pun puas hati. Dia kata tak apalah kalau macam tu. Dan perkara yang ketiga, kenapa dalam tempoh sebulan satu hari kamu akan gaib? Kenapa satu hari kamu akan gaib? Kamu tak nak jumpa orang langsung. Saat mengatakan, wahai Amirul mu'minin, aku tak nak cerita. Tapi kalau kamu paksa aku cerita, kamu kena cerita ni. Rakyat nak cerita, rakyat lah nak tahu. Saat mengatakan, wahai Amirul Mu'minin, kamu ingat tak kali terakhir kamu jumpa aku? Kamu jumpa aku kali terakhir yang kamu arahkan aku datang ke sini. Kamu ingat tak? Ingat. Kali terakhir kamu jumpa aku dan itulah yang kamu jumpa aku. Inilah baju yang sama. Kamu jumpa aku kali terakhir ketika mana kamu arahkan datang ke sini. Inilah baju yang sama dan sampai sekarang aku hanya satu baju je aku ada. Dan dalam tempoh satu bulan, satu hari aku akan buka baju ni untuk aku cuci. Dan selagi mana dia tak kering, aku tak akan keluar rumah. Aku tak ada baju, wahai Umar. Tuan-tuan, pemimpin apa macam ni? Sampai baju pun tak ada. Kita satu hari enam helai kita tukar. Tapi dia sebagai seorang pemimpin yang jujur, yang kekal istiqomah, yang amanah, duit tak ambil. Baju nak beli pun tak ada. Dia kata, satu hari aku akan sembunyi dalam rumah tanpa pakaian. Selagi mana tak kering, aku tak akan keluar rumah. Kalau dah kering, aku akan keluar rumah. 29 hari aku pakai baju yang sama. Sehari je aku buka, wahai Amirul Mukminin. Perkara ketiga ni, rakyat nangis. Dia kata, Ya Allah, kami tak tahu. Saya nak Umar juga menangis. Jadi puas hati tak puas hati. Tapi perkara yang keempat mengatakan, Wahai Saad, kenapa kamu jumpa orang muka kamu nak menangis? Kenapa kamu tak nak senyum? Kamu kan pemimpin. Nak jaga hati rakyat, kena senyum lah. Takkanlah jumpa rakyat tak nak senyum. Jadi perkara yang keempat, saat mengatakan, Kalau kamu nak tahu kenapa, Dia mengatakan, Wahai Umar, dia tak panggil Amirul Mukminin dah. Dia kata, wahai Umar, kenapa perkara ini boleh berlaku? Disebabkan apa? Dia mengatakan, wahai Umar, perkara ini disebabkan, kamu ingat tak nama sahabat kita, Qubaib bin Al-Ansari? Umar mengatakan, ingat. Kamu ingat tak ketika mana Qubaib Al-Ansari dibunuh oleh orang kafir, dipotong kecil-kecil badan dia? Ingat. Dia kata, wahai Umar, ketika mana Qubaib Al-Ansari sebelum dibunuh, dia diikat di satu batang kurma. Dan ketika mana dia ikat dia minta tolong Rasulullah ya Rasulullah selamatkan aku ya Rasulullah selamatkan ya Rasulullah Rasulullah juga dipukul pada ketika itu kau ingat tak wahai Umar ingat ketika mana Kubaib Al-Ansari diikat Rasulullah dipukul aku duduk di tengah-tengah Saad bin Amir duduk di tengah-tengah dan aku gembira mereka diikat aku gembira Rasulullah dipukul sebab aku orang bukan Islam aku tak masuk Islam lagi ketika itu wahai Umar Ketika mana Sa'ad mengangis, Sa'ad minta tolong, Rasulullah dipukul sampai berdengar-dengar, aku gembira. Ketika mana Sa'ad dipotong badan kecil-kecil, aku gembira. Dia katakan, wahai Umar, sekarang aku orang Islam. Aku orang Islam sekarang. Kalau Rasulullah tanya, wahai Sa'ad, kenapa kau tak bantu? Aku nak jawab apa? Kalau Kubayr Ansari mengatakan, wahai Sa'ad, kenapa kau tak bantu aku? Lepaskan aku, aku nak jawab apa? Dia kata, Perkara tersebut ketika mana berlaku aku belum masuk agama Islam tapi aku sekarang aku dah Islam. Aku ingat perkara ini Rasulullah dipukul, Rasulullah dihentam. Apa aku nak jawab daripada Rasulullah? Perkara ini menyebabkan Umar pun menangis, rakyat pun menangis. Sebab apa dia kata aku tak tahu nak buat apa dah. Jadi kalau kita lihat macam mana Umar buat, Umar hilangkan prasangka. Ini yang kita kena tiru Umar. Umar dapat maklumat dia selidik dahulu. Kalau dia nak hukum boleh tak? Boleh sebab dia pemimpin. Tapi dia tidak menghukum sebab dia nak tahu cerita sebenarnya dia kumpulkan semua bila dah tahu rakyat selesai dia pun selesai. Jadi sama kita kena tiru macam Umar. Dapat maklumat jangan bersangka buruk dahulu. Ini kita kita kadang duduk dalam jemaah bila orang sampaikan kita percaya. Bila sampaikan kita sebarkan kepada orang. Ingat perkara ini kalau kamu sebarkan di atas prasangka kamu wujud satu dosa di antara manusia. Kena minta maaf, kena minta maaf. Payah. Sebab itu Allah berfirman di dalam al-Quran. Allah berfirman dalam surah al-Hujurat ayat yang ke-6. Ya <tik> ayyuhallazina amanu in ja'akum fasiqum minaba'id wahai orang-orang beriman sekiranya seorang yang fasik datangkan kepada kamu sampaikan satu maklumat fatabayyanu <tik> simaklah dahulu maklumat tersebut supaya kita tidak menimpakan kepada orang lain. Allah dah bagi tahu dalam al-Quran dah. Sampai maklumat kita semak. Sampai maklumat kita adam. Ini tak. Bila sampai umat kita baca mesej, kita baca whatsapp group, kita sebarkan. Kamu sebarkan beratas zon kamu, kamu tanggunglah. Dosa dia. Sebab so, itu kalau benda sampai kita tak yakin, jangan kita kongsikan. Sebab dia akan mendatangkan kemudaratan kepada kita. Sebab so, itu kalau tuan-tuan, saya pernah kuliah duha muslimat. Ada satu jemaah apa muslimat datang. Dia kata, Ustaz, macam mana hadis ni Ustaz? Apa status dia? Hadis tersebut dia berbunyi Ganjaran seorang wanita ataupun seorang isteri Ni hidangkan satu cawan kepada suaminya Bila saya baca Ya Allah punya lah besar ganjaran dia Dalam hati saya kata Makcik saya pun nak jadi perempuan juga Makcik kalau macam ni Punya lah besar ganjaran dia Jadi bila ganjaran terlalu besar Saya kata makcik tunggu kejap Saya bukan pakar hadis Saya semak dengan guru-guru saya Saya semak dengan pencara saya Ada kesilapan pada hadis tersebut Dan boleh jadi tak sesuai. Jadi bila sampai kepada kuliah duha yang serunya saya bagi tu makcik mana dapat mesej ni? Dia kata makcik baca tengok bagus makcik forward kan. Dah forward masuk balik dekat makcik. Masuk dah pusing satu dunia dah mesej tu. Dah sampai baru dia tanya. Inilah orang kita. Saya kata makcik benda ni tak sahih. Ingat apa jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda man kadzaba alayya mutaammidan falyatabawwa maqadahu minan nar. Barang siapa yang berdusta di atas nama ku, di atas nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nerakalah tempatnya. Kita nak mengejar sedikit amalan, sedikit ganjaran, tetapi kamu terjerumus ke dalam neraka. Sebab kamu tak fikir. Kamu hanya zon. Kamu buruk sangka sebab kamu tidak ada ilmu. Bukan bidang kita. Jadi lebih baik kita dapat, kita fahamkan dulu, kita semak dulu, baru kita sebarkan. Tapi jadi tak boleh kita, tak, kita tak buat. Dalam satu riwayat yang lain, ini Datuk Mufti Wilayah ketika mana berforum dengan saya dahulu. Datuk Mufti bagi tahu satu ketika dia keluar daripada IJN. Bila keluar daripada IJN ni pasang dua stand. Bila keluar daripada IJN doktor bagi tahu Datuk Datuk balik rumah, Datuk terus rehat. Jangan pergi mana-mana. Jadi Datuk Mufti pun balik masuk dekat rumah kebetulan hari tersebut hari Jumaat. 12.45 tengah hari Orang semua lelaki tengah sibuk dekat majid Datuk Mufti balik kat rumah Dia keluar pintu, dia masuk rumah terus Dan kebetulan ada hamba Allah tangkap gambar Hamba Allah ni masuk dalam media sosial Dia beranggapan, dia zon Datuk Mufti cuti kot, cuti solat Jumaat Bila dia masukkan begitu Ramai tak orang muzik? Ramai Orang lain kongsi Dia zon yang berbeza-beza Datuk Musti Ponteng ni, Datuk Musti sengaja ni, macam-macam sehingga kan jatuh kepada fitnah. Dia pun fitnah Datuk Musti. Dan habis solat, pembantu Datuk Musti begitu. Datuk, Datuk punya ke viral kat muka. Afsan, Datuk tak pergi solat, padan muka. Ha, dia ajak saya lah. Dia begitu, Datuk tak pergi solat. Datuk tengok, betul. Memang disebarkan di media sosial. Cuma Datuk bagi tahu Apa pengajaran nak ambil daripada itu. Dua perkara Datuk Musti bagi tahu. Bila jadi begini, kita letakkan dalam hati kita pada malam ni. Setiap gambar ataupun video, kita letakkan dalam hati kita, orang yang tangkap gambar pun tak tahu cerita yang sebenar. Yang tahu cerita sebenar, pelaku dalam gambar. Termasuklah video. Orang yang tangkap video pun belum tentu, belum pasti tahu cerita sebenar, melainkan pelaku dalam video. Jadi selamat kita. Bila kita dapat gambar, kita percayalah. Orang yang hantar gambar ni pun belum tentu tahu cerita sebenar. Melainkan pelaku dalam gambar. Termasuklah video orang hantar pada kita. Kita letakkan dalam hati kita. Engkau yang hantar pun benda tentu engkau tahu benda yang sebenar-benarnya. Jadi takkan kita nak sebarkan. Kita letakkan dalam hati kamu ni. Kita takkan sebarkan sebab kita tak tahu. Sebab bila berlaku perkara ni, kita nak menanggung dosa dia payah tak? Payah. Orang tu kita tak kenal pun. Dan dalam satu video yang lain, saya jumpa satu video dalam Facebook, ada hamba Allah ni tangkap gambar orang tengah solat. Orang tengah solat, dia pergi rakam sampai habis. Sebab apa dia rakam? Orang ni solat dalam keadaan tidak boleh diam diri. Dia bergerak banyak. Dia bergerak banyak. Hamba Allah ni ambil sampai habis, dia masuk dalam Facebook, dia kata apa? Ini mazhab lain. Mazhab lain. Bila orang lain tengok, orang lain komen. Ini bukan mazhab lain. Ini jahil nama dia. Ini bukan jahil. Ini bangang namanya. Macam-macam komen. Suka-suka orang je. Tiba ada satu komen tu, saya baca. Sebenarnya dia kata, pelaku dalam video ni ada penyakit satu penyakit yang dia tidak akan solat dalam keadaan berdiam diri. Bila saya baca, saya pernah ada pengalaman. Di kampung saya tu ada seorang hamba Allah, kalau dia semayang dia akan pukul tangan ke belakang. Kalau dia tengah makan tangan dia asyik bergerak aje. Tengah semayang tangan dia bergerak, tengah buat botol tangan dia bergerak. Benda tu semua tak boleh kontrol. Jadi bila saya ada pengalaman, orang tu kata betul, apa jadi kepada orang yang tangkap video? Kamu menanggunglah dosa disebabkan kebodohan kamu kebodohan kamu sebab kamu berdosa pada orang tersebut dan kamu tanggunglah bila orang dah tersebar lebih-lebih lagi orang yang memfitnah orang ni kita dah tak kenal tapi kamu letakkan satu beban satu dosa yang kamu sendiri tak boleh tanggung dosa yang ada ni pun kita tak boleh nak tanggung jadi yang keempat jangan berburuk sangka sesekali kepada siapa pun kita dapat maklumat lebih baik kita nuzul. Bersangka baik itu lebih bagus daripada bersangka buruk. Bersangka buruk, ingat. Setiap kali sangka buruk pada seseorang, wujud satu dosa di antara manusia. <coughs> baik. Sebab itu sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innal abda la yatakallamu bil kalimah yanzilu biha fin nar abada ma mashriq wal maghrib yang bermaksud, sesungguhnya seseorang hamba itu bila bercakap tak berfikir. Bila bercakap tanpa berfikir dulu, sebenarnya dia menjerumuskan dirinya ke dalam neraka Allah sejauh timur dan barat. Kamu yang campakkan diri kamu dalam neraka. Sebab kamu bercakap tidak ada fakta. Kamu bercakap dan sebabkan zon, kamu yang mencampakkan diri kamu di dalam neraka Allah. Dan kemudian kita ambil yang kelima. Yang kelima, diharamkan ataupun dilarang. Dilarang tajasus. Tajasus ni maksudnya apa? Tajasus ni Allah berfirman dalam surah Al-Hujurat ayat yang ke-12. La tajasasu. La tajasasu bermaksud jangan kamu mengintai, jangan kamu mengintip, jangan kamu mencari kekurangan orang. Jangan buka air orang. Sebab perkara ni kita buat. Kadang-kadang kita ni cari kesalahan orang ni. Kita intel dia. Contoh dalam WhatsApp group akan ada hamba Allah asyik dia saja yang betul. Ini salah, itu tak kena, itu tak kena, ini tak kena. Inilah yang dimaksudkan. Kamu jangan mencari kesilapan orang. Jangan mengintai, jangan tengok. Sebab bila kamu jumpa, kamu akan buka air orang. Bila kamu buka air orang, kamu wujudkan satu dosa di antara kamu. Ha, sebab tu la tajassasu jangan tengok, jangan lihat, jangan minta, jangan tepi jaga kain orang. Jangan sebab jangan buka aib orang. Sebab bila kamu jumpa, kamu akan buka aib orang, mencerita buat orang ni seronok. Kita tak akan berhenti daripada bercerita tentang perkara tersebut. Sebab itu di antaranya Rasulullah ajar. Rasulullah ajar kita ni. Rasulullah sayang pada kita. Kalau kita nampak aib orang apa yang kita kena buat? Ni kita nampak ni, member-member sebelah ni nampak dia buka aib ni. Yang benda tak patut dilakukan, dilakukan. <coughs> Apa yang kita kena buat? Bukan kita ceritakan kepada orang lain. Rasulullah ajar kepada kita bila kamu nampak aib orang lain, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda al mukminu miru'atu ahihi idza ra'a fi aiban aslahah. Seorang mukmin adalah cerminan kepada mukmin yang lain. Saya adalah cerminan kepada jemaah, jemaah adalah cerminan kepada saya. Dan Rasulullah bagi tahu sekiranya kamu nampak aib orang di sebelah kamu, adik-beradik -adik kamu, saudara-mara -saudara kamu, aib tersebut yang kamu nampak kau perbetulkan diri kamu. Perbetulkan diri kita. Ya Allah, nasib baiklah aku tak buat macam tu. Ya Allah, kau lindungilah aku, Ya Allah, daripada berlakukan demikian. Nampak air orang, perbetulkan diri kamu. Bukan ceritakan tentang orang tersebut. Itu yang Rasulullah ajar. Apa saja yang kita nampak, walaupun dia memalukan diri dia sendiri, Ya Allah, nasib baiklah aku tak macam tu. Ya Allah, kau lindungilah aku, Ya Allah. Betulkan diri kamu. Maksudnya, setiap kali kita nampak air orang, diri kamu semakin lama semakin bagus. Bukan kita terjerumus daripada terus melakukan perkara tersebut. Di antaranya, Allah nyatakan, siapa yang dapat tutup air orang, apa balasan dia? Apa balasan dia? Balasan dia besar. Balasan orang yang menutup air orang ialah Rasulullah sallallahu uh, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda la yasturu abdun abadan fid dunya illa satarahu Allahu yaumal qiyamah. Tidaklah seseorang hamba itu menutup hamba orang lain. Kita nampak air orang kita tutup. Melainkan Allah akan tutup aib kamu di hari akhirat kelak. Allah tutup aib kita ni. Di hari akhirat kelak, Allah akan buka semua aib. Apa yang kamu lakukan akan didedahkan. Tapi disebabkan kamu tutup aib orang di atas muka bumi, Allah tutup aib kamu di hari akhirat kelak. Jadi bila kita faham perkara ini, lepas ni kalau kita pergi minum-minum, kita nampak member kita bercerita tentang orang. Kita tegur dia. Eh, kau jangan buka aib orang ni. Kau buka aib orang ni berusaha ni. Dia pun diam. Dia berhenti. Kamu Allah akan balas aib kamu akan ditutup sebab usaha kamu tutup berhentikan daripada orang berbicara jadi kita dah tahu kita kena buat lepas ni kita pergi makan kita cakap eh kau tak tahu ke ustaz tadi kata jangan buka aib orang kau ni tak nanti bahasa ke apa member tu kita cakap, -cakap? eleng kau baru pergi kuliah sendiri dah tunjuk alim pun marah juga kita tegur salah tak tegur salah tapi kalau kita faham teguh tetap teguh itu adalah amanah Allah. Bila kita tahu tentang sesuatu sampaikanlah ilmu tersebut. Ad-dinun nasihat. Agama itu adalah nasihat, menasihati. Baik, itu di antara yang kelima dan yang keenam. Alhamdulillah sampai juga kat hujung dia. Sampai juga. Oh, yang keenam. Akhir sekali. Yang terakhir ialah dilarang gibah. Gibah ni maksudnya apa? Gibah ni maksudnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda atadghuna ma'al ghibah. Wahai sahabat, kamu tahu tak gibah ni apa? Sahabat angkat tangan. Sahabat angkat tangan sahabat menjawab, Allahu wa rasulullah, maknanya hanya Allah dan rasulnya mengetahui, sahabat pun tak tahu. Jadi bila perkara ini Rasulullah jelaskan, gibah ialah sesuatu perkara buruk tentang orang kamu ceritakan kepada orang lain. Maknanya ada sesuatu keburukan seseorang ni kamu ceritakan kepada orang lain. Kemudian sahabat tanya lagi, Ya Rasulullah, bagaimana keburukan itu memang betul. Memang perangai dia memang macam tu pun. Aku kenal daripada kecil lagi. Memang itulah perangai dia pun. Ha, Rasulullah jawab, kalau betul sekalipun, dia jatuh kepada mengumpat. Kalau tak betul, jatuh kepada fitnah. Jadi gibah ni kita menceritakan keburukan orang kepada orang lain. Dia benda tu dia akan jadi mengumpat ataupun dia akan jadi fitnah. Dua-dua tu akan jadi dosa kepada kamu. Jadi perkara ini janganlah kita ceritakan. Kalau kita nampak macam tadi kita perbetulkan diri kamu. Tak perlulah kamu cerita-ceritakan sebar sebarkan cerita benda tersebut. Perkara ini dia akan menjadi sukar kepada kita. Sebab itu Rasulullah katakan uh, dalam sebuah hadis la hulu jannatan namam. Diharamkan syurga bagi orang yang suka mengumpat. Yang suka bercerita tentang orang lain kamu tu Allah haramkan daripada syurga. Tak bau syurga kamu. Dan ada dari ayat Quran, ada yang kata Allah laknat kamu. Wailul likulli humazatil lumazah. Celakalah bagi orang yang suka mengumpat. Allah laknat kamu. Dan Rasulullah nyatakan, La yadkulu jannah Kamu ni takkan bau syurga langsung. disebabkan apa? Mengumpat. Sebab itu susah. Dan kadang-kadang bila kita mengumpat ni ialah nak maaf balik, minta maaf tu. Ya Allah, hai payah tu tu nak minta maaf balik pada orang. Jadi itu di antaranya dinyatakan dan dia itulah di antara keenam-enam perkara tadi yang dinyatakan oleh uh, dalam tafsir Al-Munir. Saya ulang semula pertama tadi dilarang merendah-rendahkan, meremeh-remehkan dan menghina orang lain. Itu perkara yang pertama. Ingat di antara kita jangan kita remeh-remehkan orang. Apa dia buat kita muliakan dia. Yang kedua Jangan mengolok-olokkan seseorang walaupun nak bergurau. Bergurau boleh tak? Boleh, bukan tak boleh bergurau. Kita ambil satu contohlah bagaimana Rasulullah bergurau. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah didatangi oleh seorang wanita. Wanita ini berkata kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, udu'u Doakan aku kepada ya Allah, doakan aku ni supaya masuk dalam syurga." Wanita tua, "Ya Allah, ya Rasulullah, udu'u Doakan aku ya Rasulullah agar aku masuk dalam syurga." Apa jawab Rasulullah? Rasulullah jawab, dalam syurga tak ada wanita tua. Menangis dia. Uh, menangis dia. Menangis, dia patah balik. Dia balik dalam keadaan menangis. Rasulullah bergurau. Tetapi dalam kesebut, Rasulullah panggil sahabat. Wahai sahabat, kamu bagi tahu balik pada wanita tersebut. Dalam syurga memang tidak ada wanita tua. Sebab semua jadi muda. Semua jadi bidadari. Semua jadi cantik. Dia gembira balik semula. Cara Rasulullah bergurau, Rasulullah perbetulkan keadaan. Kita betulkan. Kita tak kita tinggalkan dia. Apa dan muka dia. Biar dia menangis. Ini kita. Jadi yang kedua, jangan uluk-ulukkan orang walaupun nak bergurau. Yang ketiga, jangan panggil dengan nama gelaran yang tidak baik. Nama kita panggil dengan nama yang elok. Yang keempat, jangan berburuk sangka. Yang kelima, jangan buka aib. Jangan mengintai. Jangan kamu tengok kekurangan orang lain sebab kamu akan buka aib orang. Dan yang keenam, dilarang gibah. Iaitu berkata tentang orang-orang lain keenam-enam ini saya tutup kenapa kamu jadi muflis sebab hadis yang pertama kita baca tadi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Atadghuna ma'al muflis wahai sahabat, kamu tu tak muflis ni apa?" Sahabat angkat tangan. "Ana ya Rasulullah." Muflis orang yang tidak ada dinar, tidak ada duit, tidak ada dirham. Rasulullah jawab, "Nahi bukan itu jawapan dia." Muflis ni ialah orang yang apabila di hari akhirat kelak datang menghadap Allah bawa amalan puasa, amalan solat, amalan zakat apabila dihitung rupa-rupanya amalan itu kamu berikan kepada siapa? kepada orang yang kamu pelekehkan tadi orang yang kamu uluk olokkan tadi orang yang kamu panggil dengan nama gelaran yang tidak baik orang yang kamu bersangka buruk orang yang kamu buka aibnya orang yang kamu umpat kesemua perkara ini kamu akan berikan pahala kamu kepada orang sebut. Sebab kamu tak minta maaf semasa kamu hidup. Dan apabila tak cukup amalan kamu, orang-orang tadi akan ambil dosa-dosanya, ditimpakan ke atas kamu, kamulah yang akan menjadi muflis. Sebab, dosa antara manusia Allah tidak akan ampunkan. Kamu menangislah air mata dalah sekalipun. Kamu solatlah taubat 100 rokat sekalipun. Dosa antara manusia Allah tidak akan ampunkan. Oleh demikian, bila kita faham, Inilah peringatan yang Rasulullah sayang kepada kita Rasulullah sayang kita ni Rasulullah kata, udah-udahlah Start malam ni, udah-udahlah Malam akan datang Kita berubah Kita ingat Jangan kita jadi muflis Perkara yang dah berlaku, biarkan berlaku Ustaz, bagaimana Ustaz? 30 tahun dulu Pejabat-pejabat, dekat sekolah pun semua Perkara dah berlaku, biarkanlah berlaku Akan datang, kita mohon kepada Allah Allah bukakan hati orang tersebut Dia akan maafkan kita Biar Allah bukakan hati dia Semoga-moga sebelum dia meninggal, aku maafkan semua orang. Kita selamat. Dan kita, jangan kita teruskan perkara tersebut. Jadi, itulah perkongsian saya para jemaah yang ada sebelum saya tutup. Kau-kau ada soalan? Ha, sebab nak datang sini, jangan jarang sekali ni. Tentu tahun depan boleh datang lagi. Ha. Jadi, kalau tak ada soalan, sebenarnya, di dalam Islam, ada perkara yang dibenarkan kita bercakap tentang orang. Yang mana kita boleh cakap tentang keburukan dia tak berdosa pun pada kamu. Sebab so, perkara ini diletakkan di dalam al-Quran. Indahnya Islam itu ada perkara yang dibolehkan, ada perkara yang dibenarkan. Dan perkara-perkara yang dibenarkan untuk kita bercerita tentang orang walaupun kita buka air orang, walaupun kita malukan dia, perkara tersebut akan kita kongsi pada sesi yang akan datang. Insya-Allah sekiranya ada pertemuan lain kita akan dipertemukan oleh Allah. Kita berharap dengan pertemuan ini dengan sempurna sambutan mali Rasul Rasulullah sayang kepada kita dan kita juga sayang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menandakan keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang baik itu datang daripada Allah, kekurangan itu datang daripada saya sendiri. Saya minta ampun, saya minta maaf sekiranya tersalah bahasa. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa salati wassalamu ala ashrafil amyai iwar musallin wa ala alihi wa sahbihi ajmain Ya Allah Ya Tuhan kami di atas keberkatan majlis ilmu ini Ya Allah Engkau satukanlah hati-hati kami dengan rahmatmu Ya Allah Engkau jadikanlah perhibunan kami pada malam ini Ya Allah sebagai penghapus dosa di antara kami Engkau jadikanlah pertemuan kami ini Ya Allah sebagai tali pengikat tali persaudaraan di antara kami Engkau jadikanlah pertemuan malam ini ya Allah sebagai penghapus perasaan iri hati, hasad dengki dan apa jua sifat buruk yang ada pada kami. Sesungguhnya ya Allah, kami hadir pada malam ini adalah kerana cinta dan kasih kami, kasih kami kepada sahabat-sahabat kami kerana-Mu ya Allah. Dan di atas dasar cinta dan kasih sayang tersebut, Engkau jadikanlah majlis ilmu ini sebagai satu titik permulaan yang baik dan sempurna bagi kami. Ya Allah ya Tuhan kami kami mohon kepada-Mu ya Allah setelah tamatnya majlis ini ya Allah Engkau jadikanlah perpisahan kami sebagai perpisahan yang mendapat rahmat-Mu perpisahan yang akan mendapat keridhaan-Mu perpisahan yang akan mendapat keberkatan-Mu dan perpisahan yang akan menghilangkan dosa di antara kami semua yang telah lalu perpisahan yang akan mengingkatkan lagi hubungan sesama kami dan perpisahan yang akan membangkitkan rindu kami kepada sahabat-sahabat kami dan jadikanlah kuisan kami meninggalkan seribu rahmat kepada kami semua. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Bi fadli subhanaka rabbil amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin taqabbalallahu minkum.